Okay, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni Pak Lang nak ajar korang salah satu teknik yang Pak Lang selalu guna untuk trade dari dulu sampailah sekarang, iaitu teknik trendline. Okay, teknik trendline ni adalah salah satu teknik yang paling simple untuk semua jenis trader. Tak kisah sama ada scalper, swinger ataupun intraday punya trader. Okay, untuk pengetahuan korang, dalam forex kita ada 3 jenis market behavior, which is yang pertama adalah uptrend, yang kedua adalah downtrend, yang ketiga adalah sideways. Okay. Dengan menggunakan teknik trendline ni, kita hanya memfokuskan 2 jenis market behavior, iaitu uptrend dengan downtrend. Okay. Macam mana kita nak tahu yang market sedang uptrend? Okay. Market uptrend adalah keadaan di mana market bergerak secara menaik, which is dari bawah ke atas. Dan bila market dalam keadaan macam ni, apa yang kita perlu buat? Kita hanya fokus untuk buy position. Untuk keadaan downtrend pula, untuk kita kenal pasti market sedang downtrend adalah apabila price bergerak secara menurun, iaitu dari atas turun ke bawah. Dan bila mana market sedang downtrend, kita hanya fokus untuk sell position sahaja. Macam mana cara untuk kita lukis trendline? Untuk market uptrend, kita perlu sambungkan low dengan higher low. Dekat sini kita boleh lihat yang market telah buat low di sini dan higher low di sini. Apa yang kita perlu buat adalah sambungkan titik low tadi dengan higher low menjadi satu garis. Dan tunggu price kembali ke trendline kita dan memantul ke atas balik. Tempat untuk kita entry adalah apabila price telah kembali ke arah trendline kita. Untuk keadaan market downtrend pula, macam mana kita nak lukis trendline adalah dengan menyambungkan high dengan lower high. Dekat sini sebagai contoh, kita boleh lihat market telah buat high di sini dan lower high di sini. Okay, apa yang kita perlu buat adalah kita perlu sambungkan high tadi dengan lower high menjadi satu garis panjang. Dan tunggu price kembali ke arah trendline kita dan kembali terpantul ke bawah. Entry point kita terletak di tempat di mana price kembali ke arah trendline, iaitu di sini. Untuk menggunakan teknik trendline, terdapat beberapa syarat yang kita perlu ikut. Yang pertama, syarat yang pertama adalah pastikan terdapat minimum 2 touch, 2 sentuhan di trendline kita. Dan kita perlu marking body candle. Nanti Pak nak ajar korang cara untuk marking body candle menggunakan line chart. Syarat yang terakhir adalah semakin besar time frame korang lukis trendline, semakin kuatlah trendline korang. Okay. Pak Lang cadangkan korang lukis trendline hanya di time frame H1, H4 dan juga daily. Okay. Macam mana pula kita nak trade trendline yang telah breakout?
Okey, dekat sini kita kena tahu kenapa price break trend line. Price break trend line menandakan pertukaran trend semasa. Contohnya, pertukaran dari uptrend ke downtrend. So, dekat sini kita boleh lihat price telah break trend line uptrend kita. Kat sini kita ada trend line uptrend. Dan price telah break trend line kita di sini. Apa yang perlu kita buat adalah kita perlu tunggu price kembali ke arah trend line kita dan terpantul kembali ke bawah. Di sini adalah entry point kita. Untuk situasi kedua adalah di mana pertukaran trend semasa downtrend kepada uptrend. Dekat sini kita boleh lihat price telah break kita punya downtrend trend line. Price telah break trend line kita di sini. Apa yang perlu kita buat adalah kita hanya perlu tunggu price kembali ke arah trend line kita dan terpantul ke atas. Di sini adalah entry point kita. Mesti korang masih lagi kurang faham kan? Okey, Pak Lang akan tunjukkan contoh cara untuk menggunakan trend line di real chart. Okey, dekat sini ada chart untuk pair Euro USD di time frame H4. Kat sini Pak Lang akan ajar korang cara untuk lukis trend line uptrend. Okey, mula-mula sekali korang perlu tukar candlestick chart kepada line chart untuk memudahkan korang menggariskan trend line korang. Dekat sini korang boleh lihat price telah membuat low dan high low. Apa yang korang perlu buat adalah sambungkan low tadi dengan high low menjadi satu garis. Setelah garis rela yang korang buat disiap, korang tukarkan line chart tadi kembali kepada candlestick untuk menunggu point entry. Point entry korang adalah di mana price bergerak kembali ke arah trend line korang tadi. Dan di sini adalah entry point korang. Di sini adalah entry point korang. Kita telah memenuhi semua syarat yang diperlukan oleh trend line. Yang pertama adalah terdapat minimum 2 touch. Yang kedua adalah marking di body candle. Yang ketiga adalah semakin besar time frame, semakin kuat trend line. Kat sini adalah entry point kita. Kat sini Pak Lang akan ajar korang cara untuk melukis trend line downtrend. Okey, mula-mula sekali untuk melukis trend line downtrend, korang perlu ada high dengan low high. Setelah korang nampak dengan jelas high dengan lower high korang, korang tukarkan candlestick chart tadi kepada line chart untuk memudahkan korang menggariskan trend line korang. Apa yang korang perlu buat adalah sambungkan high tadi dengan low high menjadi satu garis trend line. Untuk entry, korang tukar line chart tadi kembali kepada candlestick chart. Dan di sini akan menjadi entry point korang untuk sell. Okey. Kali ni Pak Lang akan ajar korang cara untuk trade breakout trend line. Dekat sini
kita ada satu trendline uptrend di mana price bergerak secara menaik. Price menaik sehingga price break di area ini. So, ini menandakan perubahan uptrend kepada downtrend. Apa yang korang perlu buat adalah hanya tunggu price kembali ke arah trendline korang dan fokus korang yang tadi untuk buy adalah bertukar kepada sell. So di sini adalah first point korang sell dan di sini adalah second point korang sell dan di sini ada 3 point untuk korang sell. Kali ini Pak Lang akan ajar korang cara untuk trade breakout trendline, perubahan trend daripada downtrend kepada uptrend. Dekat sini korang boleh lihat price sedang menurun sehingga price break trendline downtrend Pak Lang di sini. Apabila price telah break downtrend trendline, fokus kita yang tadi adalah sell telah bertukar kepada buy. Apa yang korang perlu buat adalah hanya tunggu price kembali ke arah trendline tadi dan meletakkan position buy di sini sebagai first position dan di sini sebagai second position. Hanya semudah itu cara untuk trade menggunakan teknik trendline. Pak Lang harap perkongsian Pak Lang ini sedikit sebanyak dapat membantu korang untuk lebih konsisten menjana profit dalam forex.